terlibat dalam perniagaan yang berusia lebih 100 tahun ini, di mana ia telah membawa sumbangan bernilai kepada masyarakat Malaysia pada amnya. Kami menyediakan perkhidmatan yang cekap dan berkualiti pada harga yang rendah dan munasabah, khususnya bagi golongan B40 yang kerajaan sendiri sasar untuk membantu. Sebenarnya ahli-ahli kami juga banyak orang yang dalam B40 kategori ini. Lebih 60% atau hampir 800 ahli Persatuan Pengusaha Jurugaya Rambut India Malaysia MINDAS berkemungkinan besar gulung tikar sekiranya kerajaan mengharamkan khidmat pekerja asing sebagai tukang gunting menjelang 2021. Sumbangan itu MINDAS mahu mengemukakan memorandum kepada Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam masa terdekat bagi menggesa kerajaan mengkaji semula keputusan membekukan kelulusan baharu pengambilan dan penggantian tenaga kerja asing untuk subsektor itu yang dibuat sejak 2009. Bendahari MINDAS MJ Yakuma berkata persatuan itu tidak menentang dasar kerajaan mahu mengurangkan kebergantungan negara terhadap tenaga kerja asing bagi memberi peluang pekerjaan kepada warga tempatan. Bagaimanapun, beliau khuatiri tindakan itu akan memaksa sebahagian besar ahli MINDAS gulung tikar kerana tidak ramai warga tempatan berminat menjadi tukang gunting rambut biarpun ditawarkan gaji mencecah RM2,000 sebulan.